Cepat mana tu? Eh, dapat. Di sini rancia, di sana rancia, berdosa. Ya. Oh, let's go, let's go. Jauh nak, jauh nak, jauh nak. Oh. Yes! Dapat? Dapat. Mana saya dorang? Dua-dua dapat. Ni, ni, ni. Kat atas. Eh, tak ada. Tak ada pun dorang. Ah, jadi bola. Jatuh. Apa kau? Tepat. Aduh, kena. Aku jadi pula. Cepat, cepat. Cepat kat dia, cepat. Eh, tak kena. Eh, dia jatuh. Ni saya dorang. Ayo. Sana ada. Sana. Follow me. Mana saya pula? Eh, mana bola pergi? Ni ni bola ke belakang kau pula. Okey. Okey. Ya. Eh, don't terjun diri ya.